supaya dia normal. Dan ubat tu tak boleh miss. Kalau miss ubat tu, dia tak datang kerja, ketua jabatan tak boleh pindah ini. Tak boleh berhantar. Kalau boleh, tak boleh berhantar anggota ronda semua cari kat rumah mana pergi orang kawan ni. Tak boleh. Sebab sijil dia dah ada lah. Sijil sekitar bahagia tu dah ada. Sugat tu dah ada dekat dia. Dah ada dalam pengetahuan ketua jabatan. Buat tak tahu lah. Dia datang, alhamdulillah tak datang. Kita boleh renovation sebab dah keluar sijil. Sekitar bahagia mengatakan dia ni ada penyakit mental. Mesti mengambil ubat. Dan sekiranya ada gangguan mental, tidak boleh diambil tindakan disiplin kepada dia. Ya. Ya itu. Kalau orang macam ni berkahwin dengan anak kita, bahaya juga. Nanti kena angin dia tak betul, anak kita pula nak dibarang. Bapak putu mapentu dia pun nak dibarang. Ini dia masalah kan. Itu sebenarnya. Dan supaya kehidupan rumah tangga itu berjalan dengan sempurna, tak ada masalah, tak ada problem. Bila yang lelaki lebih rendah tahap pekerjaan daripada si suami, tahap lebih rendah tahap pekerjaan daripada si isteri. Kalau isteri dia tahu, tak apa. Daripada nikah pun dah rentua dah misiar. Namanya nikah misiar. Suami bagi nafkah token dia tu RM50 kan, seketing. Sebab si isteri ni memang lebih daripada mampu. Suami kerani kan, gerik juga. Isteri pengarah, gerik rusak. Tapi dah jumpa dalam jabat, ego kan. Pandang-pandang ni jadi. Kita kahwin tu jadilah secara lisan ni. Jadi, secara lisan. Saya tak perlukan duit abang. Abang bagilah berapa yang abang nak bagi. Gaji saya cukup untuk menanggung itu. Tu masa baik tu. Bila dah jadi sesuatu konflik dalam rumah tangga macam, dia ukit daripada mula-mula kahwin sampailah kali ni. Jenuh tuan. Tu sebenarnya. Bukan tak boleh, boleh. Anak buah kita pun ada macam tu. Grade 17, isteri grade 41. Boleh. Saya beritahu lah, saya kata dalam masa yang ada ni, cuba cari jalan, mencari pekerjaan yang lebih baik. Sama ada dalam sektor kerajaan ataupun sektor swasta. Setanding, setimpal dengan kelulusan tertinggi yang anda ada. Jangan tunggu ni masuk kerja pun pakai SPM je. Saya kata, jangan tunggu je. Usaha, tak apa, keluar. Tinggalkan kerja yang tak apa, tak apa. Sebab anda ada diploma bidang lain, masuk bidang lain pun tak apa. Tapi sesuai dengan tahap pendidikan anda. Sebab isteri anda degree, dah anda jodoh anda dengan dia. Saya beritahu betul. Tapi saya dah tak ada lama marah. Saya cakap dia ada pula. Sebab kita tak nak berlaku. Tapi suami diungkit oleh isteri. Ini penting. Kita dengar pun pedih. Itu yang timbulnya. Nak telan baik, nak buang sayang. Nak telan baik, memang baik. Bisa kan? Macam jadam tu. Nak buang, sayang pun tak. Kalau suami lebih tinggi daripada isteri, tak apa. Tapi tuan-tuan jangan pula dengar satu orang mengikir video tu kawan lama, walaupun tak berbuat kerap, dia kenal lah. Satu orang ini keluar klip tu dah lama dah. Ada dah katanya 4 tahun tu. Tapi ni keluar balik kan. Jadi dalam itu ada perkataan yang menyinggung lah. Saya dah duduk 8 tahun sini pun saya tak pernah tutup orang-orang. Walaupun saya duduk di sini
dalam hampir 10 tahun. Hampir 10 tahun. Kehidupan di sini sikit sebanyak lebih baik daripada waktu saya duduk di kampung dulu. Saya tak petak kata orang kampung dia. Itu masing-masing punya perbezaan, perbezaan suasana kan. Tapi ada satu lagi klip video dia berkenaan dengan perkahwinan tu. Kalau lelaki lebih tinggi daripada perempuan, tak apa. Sebab lelaki memang dia akan menanggung, suami akan menanggung isteri. Kalau lelaki kurang daripada isteri, kalau isteri redha tak apa, kalau isteri tak redha, ha. Ini yang disebut oleh pengarah kita. Hal yang demikian adalah kerana pasangan yang kufur punya cara hidup yang tidak jauh berbeza dan boleh diterima. Justru seorang daripada yang tidak terpaksa mengubah kebiasaannya kerana mereka telah mempunyai persamaan. Kalau sama-sama orang kampung, senang. Boleh ajak. Sama-sama orang kampung. Kampung yang lain, seorang kampung Jawa, Masjid, seorang kampung Sungai Keroh. Dua-dua kampung. Tak ada masalah. Boleh ajak. Walaupun duduk di bandar raya pun, balik kampung pun tak payah lari kampung, tak payah. Sebab kampung dekat. Pagi balik kampung saya, petang balik kampung awak. Boleh lah bang, tak ada masalah. Kalau seorang pada seorang kampung, jadi macam saya. Kena adjust. Muncullah pernah bekerja di kawasan luar bandar sebelum ni, lebih kurang 5 tahun. Jadi bila duduk kampung tu tak nak jaga sangat. Awak dah faham dah cara orang kampung pergi. Kalau awak tak pernah kerja di kawasan luar bandar, memang kelumpur sembat, sembat kelumpur, kelumpur sembat. Haa, tu lah dia. Duduk dekat timur ni, apa ni? Kelumpur pening ni. Mesti pening lah, nak adjust cari hidup kita. Haa, itu yang tuan. Kalau sama, dia tak banyak benda yang kita boleh, kita terpaksa ubah suai. Jadi kita kena tengok macam beberapa bulan lalu, sebulan dulu sudah, di kampung sekiran itu ada satu majlis perkahwinan. Kita tengokkan istrinya, majlis kahwin itu bertandang lah sebelah lelaki. Istrinya orang Syaklam, Seksyen 24. Suami dia orang kampung XXX lah, kampung sepinggiran kami. Saya tengok orang jumpa dia, saya seolah-olah boleh baca apa dalam kepala dia. Sebab macam perkahwinan di bandar meriah tuan-tuan, ramai orang. Takat pukul 2 tu penuh.